kalau kabel macam ni, kita potong lurus. Kabelnya macam ni lah. Ini kabel semua daripada DB. Biasanya kalau kabel daripada DB ni, dia akan tambah sikit lagi pangkal dekat sini. Ha, kalau ini yang kita tengok tadi, kabel warna kuning, dia akan pakai dua. Macam ni lah. Satu, dua pasal kuning. Macam ni lah. Satu, dua. Walaupun kita tahu dia ni warna kuning, tapi kalau kita tengok dekat sini, dia macam serong sikit. Kalau serong sikit, orang ingatkan kabel Swiss lampu. Dia serong. Ini bermaksud untuk kabel Swiss. Ini kabel api ni. Tapi tengok dia potong serong. Jadi sebab tu dia kena marking macam ni. Kalau yang macam ni pula, dia serong. Ini bermaksud untuk kabel Swiss. Kalau yang jenis macam ni, kabel Swiss lampu. Kalau macam ni pula, dia sama je serong. Bermaksud kabel Swiss. Tapi bila ada rongak ni, untuk ke kipas. Ha, macam ni lah. Serong ada rongak kat sini. Okay, lepas tu yang ada pakah ni, 1, 2, 3 ni untuk kabel supply daripada DB untuk fasa biru. Okay, kalau kita tengok dekat sini, ada pangkah 2, ini kabel daripada DB. Okay, ada ni garisan 2, ada 1 garisan, ada 2 garisan. 2 garisan ni untuk ke MCB nombor 2. MCB ni yang kawal dia. Ini nombor 1, ini nombor 2. MCB yang nombor 2 tadi, dia kawal untuk sini. Kita tengok yang nombor 2 ni. Okey, lepas tu nombor yang belakang sekali ni. Nombor 3, nombor 2, nombor 1. Kabel kipas, nombor 3. 1, 2, 3. Inilah nombor yang kita bincang tadi. Yang ni pula nombor 1. Okey, sini nombor 1. Yang ni nombor 2. Ini kabel dia. Ada 1, ada 2. Bila kita buat macam ni, tak bertukarlah kabelnya. Pasal kita dah makin siap-siap.